Susulan daripada pernikahan yang melibatkan seorang kanak-kanak warga negara Thailand yang berumur 11 tahun dengan pasangannya yang berwarga negara Malaysia berumur 41 tahun. Duli Yang Mahamulia Sultan Selangor telah menitahkan Majlis Agama Islam Negeri Selangor MAIS untuk mengkaji semula had umur minimum untuk perkahwinan bagi orang Islam di Negeri Selangor. Secara perbandingan di Malaysia, had umur minimum perkahwinan bagi orang bukan beragama Islam di bawah Akta Memperbarui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian 1976 adalah 18 tahun bagi laki-laki dan perempuan, tetapi dengan syarat perlu mendapatkan lesen untuk berkahwin kepada Ketua Menteri dalam konteks Akta Memperbarui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian. Ketua Menteri ditakrifkan sebagai Ketua Menteri atau Menteri Besar suatu negeri bagi wilayah persekutuan, ertinya Menteri bagi Kedutaan Suruhanjaya Tinggi, Pejabat Konsulat Malaysia artinya Duta Suruhanjaya Tinggi dan Konsul Malaysia masing-masing. Bagi orang Islam, undang-undang yang terpakai bagi hal perkahwinan di bawah umur adalah enactment Undang-Undang Keluarga Islam di negeri-negeri. Bagi Negeri Selangor, Seksyen 8 Enactment Undang-Undang Keluarga Islam Selangor 2003 telah menetapkan bahawa umur minimum perkahwinan bagi lelaki Islam adalah tidak kurang daripada 18 tahun. Manakala bagi perempuan Islam yang berumur tidak kurang daripada 16 tahun. Walau bagaimanapun, perkahwinan di bawah umur minimum masih boleh dibuat dengan syarat perlu mendapat kebenaran daripada hakim syar'i di bawah Seksyen 18 enamen tersebut.